Kakak-kakak yang mana pak air dah slow macam ni kan, cuti-cuti panjang ni, bolehlah minta cik abang repair kan. Boleh tengok video ni sampai habis. Untuk masalah macam ni memang senang betul nak repair. Pakai satu tools ni semua boleh settle. Yang kat bawah ni penutup ni boleh buka, pusing di arah jam. Ketat sikit lah sebab barang dah lama kan. Okey, buka. Okey, dah longgarkan sikit tu, boleh pakai tangan lah lepas tu. Okey, longgar-longgarkan, boleh tengok kat dalam ni banyak sedap-sedap besi, habuk-habuk pun ada banyak. Tengok tu. Sedap-sedap batu, sedap besi semua ada dalam tu. Okey, clearkan dia punya habuk-habuk semua dalam ni. Okey, itu filter dia. Kat filter ni cuci dulu dia punya permukaan, clearkan habuk-habuk besi tu. Oh, air tu laju sangat pula. Slowkan sikit. Okey, cucikan dulu dia punya filter ni. Okey, clearkan habuk. Lepas tu angkat tiup-tiup sikit bagi habuk-habuk yang tertinggal kat dalam dia punya filter tu terkeluar habis. Okey, lepas dah cuci-cuci dah nampak agak-agak clear tu, boleh tutup air, assemble balik, letak penutup kat bawah, masukkan filter ikut macam keadaan asal. Jangan lupa dia punya washer ni getah tu jangan lupa. Lepas tu boleh pasang balik ikut arah lawan jam. Okey, dah pasang. Pastikan ketat, kalau tidak nanti dia terkeluar air dekat tepi-tepi dia. Okey, bagi ketat sikit je, jangan pula kuat-kuat nanti patah. Sikit je. Okey, agak-agak macam dah tak boleh pusing tu dah cukup. Alright, dah ketat-ketat macam ni. Test balik. Nak jatuh. Okey, test pakai tangan, tengok kita okey, dah okey. Buka air. Nampak tak beza dia sekarang dengan sebelum tadi? Kakak boleh tunjuk video ni kat abang, minta tolong abang buatkan. Modal pelayar, settle. Harap video bantu, jangan lupa follow, like and share. Assalamualaikum.